menjelang misi kayuhan dalam siri jelajah Eropah di Turki nanti. Pasukan berbasikal profesional tanah air Terengganu Cycling Team TSG bakal mempertaruhkan pelumba baharu untuk menggantikan pendaki mereka Carlos Julian Quintero Norena yang telah meninggalkan pasukan. Pelumba kelahiran Mongolia, Sambar Jambal Jams yang baru menandatangani kontrak bersama TSG 1 Jun lalu bakal membuat penampilan sulung di Grand Prix Germanica di Turki pada 3 Julai depan. Sambar sebelum ini berasi buat pasukan Ferry Pro Cycling Team dan merupakan ayam tambatan ketika bersama pasukan dari Ukraine itu. Kita telah kehilangan pakar pendaki kita iaitu Carlos Julian daripada Colombia. Dan bagi mengisi slot kekosongan pendaki untuk pasukan TSG, kita telah mengambil pelumba baru daripada Mongolia iaitu Sambar. Dan beliau telah pun mengikat kontrak bersama pasukan TSG bermula daripada 1 Jun dan akan beraksi untuk pasukan TSG untuk pertama kali dalam kejohanan di Turki ini. Pelumba berusia 25 tahun ini menggantikan slot yang ditinggalkan pelumba Colombia, Carlos Julian, yang memilih untuk bersara awal dari dunia pelumbaan berbasikal. Pada awal musim ini, Carlos Julian beraksi cemerlang untuk mengutip mata buat TSG setelah meraih tempat pertama dalam perlumbaan Grand Prix Velo Alanya pada Februari lalu. TSG sehingga kini masih kekal pasukan terbaik jelajah Asia dengan 500 mata mengatasi pencabar terdekat Vino Astana Motos dari Kazakhstan di tangga kedua dan Kuwait Pro Cycling Team di tangga ketiga. TSG dijadualkan melepas ke Turki pada Jumaat ini untuk berkampung selama 24 hari di sana dalam misi menyambung baki 6 siri jelajah Eropah.